بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على حبيبنا وشفيعنا إمام الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تم تم من الله آه، تدي سيد باتش حديث كتاب الفتن دلم سنن ابن ماجه صحيح ابن ماجه سيدان من حديث حديث آخر زمان mengenai fitnah-fitnah yang akan berlaku di kalangan orang Islam di akhir zaman. Maka saya terjumpa satu hadis Demi Allah boleh menyebabkan bulu Roma ni naik. Takut sangat ya Tuhan. Bila baca hadis ni, Ya Allah. Rasa takut dan gerun. Dengar hadis ni. InsyaAllah kita kongsi. Lepas tu kita akan huraikan sikit mengenai bagaimana keadaan umat Islam di akhir zaman. Keadaan yang sangat menakutkan. InsyaAllah sedia semua. Sedia insyaAllah dengar hadis ini dalam sunan Ibn Majah kitabul fitan. Sebab itulah tuan-tuan, di, di zaman kita ini, zaman akhir zaman, sangat-sangat istimewa apabila kita baca kitabul fitan. Sama ada dalam sahih Muslim, ataupun dalam sahih Bukhari. Dan antara ulama uh, sunnah, ulama hadis yang sangat hebat, membicarakan mengenai hadis-hadis akhir zaman, Ibn Majah dan Abu Dawud. Ibn Majah dia ada kitab yang sangat indah. Nama dia kitabul fitan. Dengar hadis ni. Hadis Abu Musa al-Ash'ari, hadis yang sahih. أبو موسى الأشعري حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، سموه سديا إن شاء الله دنها حالي دنها يعني. حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إن بين يدي الساعة لهرجا رسول الله صلى الله عليه وسلم باقي كامي دبا أو دكة إنيا نقبر لاكو رجاء لهرج هرج هرج يعني أبو؟ يعني دنها. أبو موسى الأشعري ثانية أبو موسى الأشعري قال يا رسول الله وما الهرج يا رسول الله ما الهرج أبو مأسون يا هرج فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم القتل بمبونوهن بلنا برلاكو هارك يا مال أكم برلاكو بانيا فقال بعض المسلمين أددي كلام صحابة صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله جدي أهو إسلام تاني رسول الله صلى الله عليه وسلم مغنائي بمبونوهن يا رسول الله انا نقتل الان في العام الواحد من المشركين كذا وكذا، جليس صحابة مليك يا رسول الله كامي بون كران كامي ملوان اوغ مشرق ملوان اوغ كافر كامي من بونهم رام مايس كران. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس بقتل المشركين ولكن يقتل بعضكم بعضا الله اكبر، رسول الله كاتب في اخي زمان بُكَلْ المساله بقادر اوغ كافر اوغ يهودي ده تتابي بن بون وهان ينبرلاكو دي اخر الزمان يقتل بعضكم بعضا، وغا اسلام بن هو اسلام نايم، الله اكبر. حتى يقتل الرجل جاره وابن عمه وذا قرابته. رسول الله صلى الله عليه وسلم سب مساله هو اسلام، هو اسلام لانه هو اسلام ببونو بجادوه. سيهينغا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حتى يقتل الرجل جاره وابن عمه وذا قرابته سينقل سؤال إسلام من بونه أبوه يقتل الرجل جاره أغا إسلام جيبونه بونه جيران ديه إسلام ملا أبني ملا مباوي باتسا مجي بونه سبوبو حتى يقتل الرجل جاره وابن عمه وذا قرابته سمبي ساتو تحب سؤال إسلام بجي apa ni memusuhi jiran memusuhi sepupu dia memusuhi saudara dia maka kata بعض القوم dengani ada orang di kalangan sahabat yang dengar Fakala kata بعض ya Rasulullah وما معنى عقولنا ذلك ya Rasulullah ketika itu kami membunuh orang Islam yang lain akal kita dok mana ya Rasulullah وما معنى عقولنا ذلك ketika itu adakah akal kami ada bersama kami masa tu kami waras ke dok tengok faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la rasulullah kata di saat itu bila orang islam banyak berlaku perbunuhan di kalangan mereka seorang akal dah tak ada allahu akbar dahsyat dah. sahabat tanya ya rasulullah ketika itu saat di akhir zaman apabila orang islam membunuh orang islam yang lain menghalalkan darah orang islam yang lain akal kita duduk mana ya rasulullah wa maana uquluna dalika alyoum ...Di saat itu عقل كита ورث كدعما ستو جوا رسول الله صلى الله عليه وسلم لا عقل كامو تعدو تنزع عقول أكثر ذلك الزمان دي زمن ايتو رام يأغن عقل ورث ملكة عدو الله أكبر اللهم ثبت علينا العقل والدين يا الله ككل كله أقامو كامي سمعتو لازم دي آخر زمان كنا بانيو كنا بانيو كنا أه. dalam keadaan nak tuduh orang Islam lain nak label orang Islam lain nak kata orang Islam ini khawarij orang Islam ini sesat orang Islam ini Allah tuan tak boleh tuan sebab tengok ni hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata bila sahabat tanya ya Rasulullah sahabat jelas tak hadis ni saya nak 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 kalau tak jelas minta tolong bagi tahu saya supaya saya beli saya saya supaya saya beri lebih banyak penjelasan jelas ya Allah Minta tolong kalau jelas bagi tahu. Jelas ya Allah. Kalau tak jelas bagi tahu insya-Allah. Kalau ada benda yang tak jelas. Eh? Alhamdulillah. Zabidah kata alhamdulillah jelas. Barakallahu fikum. Ini menunjukkan tuan kehormatan darah seorang muslim. Barakallahu fikum. Muhammad Sadiq barakallahu fik jelas. مجاهد جلاس بارك الله فيك محمد فارس جلاس بارك الله فيكم النساء جلاس زرك الياس بارك الله فيكم وفي الدين جلاس سالينا هرمان ولم بلي أستاذ باي إن شاء الله ولم بلي تكلوا تري طيب باي أوكي يوس زري جلاس سارة تشان جلاس بوديمان بارك الله فيكم زازوكا جلاس الحمد لله Syamsul Rizal, Masya Allah, jelas faham. Okey, sekali lagi kita ulang. Eh? Barakallahu fikum, Rusna, Azizun, Aftal, Khan Malik, um, Sudi, jika pada mereka ada ciri-ciri khawarij Tak, kita tak boleh saudara Udin, kita tak boleh tuduh orang Islam khawarij. Tak boleh. Zaman kita ni tak ada khawarij. Zaman kita ni ada negara yang berdaulat, kita ada sistem, kita ada polis kita. Tak boleh nak tuduh orang Islam khawarij. Siapa yang nak? Khawarij ni orang yang pergi melawan pemerintah siapa bawa senjata. Kita tak boleh nak kata orang Islam itu khawarij. Sebab awak bila label orang Islam lain sebagai khawarij, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, yani tuba liman qatalahum wa qataluhu bila awak label orang Islam sebagai khawarij. Sedangkan Rasulullah kata orang yang membunuh khawarij bertuah. Jadi awak pun menggalakkan orang lain memusuhi orang itu. Jangan label. Orang Islam ni sama. Sama. Bukan tugas kita melabel orang. Ini khawarij, ini sesat, tak boleh. Tak Bukan tugas kita. Tugas kita sampaikan je. Sebab dia ni tetap orang kata, La ilaha illallah. Kita ulang balik hadis ni, ya? insyaAllah. Ulang balik, insyaAllah sahabat. takut nanti buka ruang soalan, hilang topik. dengar ni, sekali lagi. Hadis Abu Musa. Kita ulang balik. Hadis Abu Musa. Qal, Hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Faqala, Inna bayna yadai sa'ati laharajah. رسول الله صلى الله عليه وسلم جئتك بقدرامي دكaknya ان berlaku قلت يا رسول الله وما الهرج ما كأبو ابو موسى الاشعري ثاني رسول الله يا رسول الله apa itu al haraj فقال رسول الله القتل الهرج يعني pembunuhan القتل banyak berlaku pembunuhan di akhir فقال بعض المسلمين يا رسول الله إنا نقتل الآن في العام الواحد من المشركين كذا وكذا, وكذا أدى أوغن دي كلام الصحابة قالت يا رسول الله sekarang ni pun kita berperang dengan orang musyrik orang kafir tapi kita banyak فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بقتل المشركين bukan dalam من membunuh orang مشرك ولكن يقتل بعضكم بعضا tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut pembunuhan berlaku di akhir zaman antara orang Islam dengan orang Islam. Awak tuduh dia sesat, dia tuduh awak khawarij. Awak tuduh dia khawarij, dia tuduh awak sesat. Maka berlaku perbunuhan di kalangan orang Islam. Sebab tu Rasulullah kata, bukan perbunuhan berlaku kamu dengan orang yang bukan Islam. Tapi perbunuhan di antara kamu, walakin yaqtulu ba'dukum ba'dahu hatta yaqtula ar-rajulu jaroahu wa ibn 'ammihi wa qarabatihi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata perbunuhan berlaku apabila seorang orang Islam melangkaui batasan dia bagi bunuh jiran, bunuh sepupu, bunuh saudara mara. Faqala ba'd al ada di kalangan orang yang dengar, ya Rasulullah, wa 'uquluna dhalika al-yawm ya Rasulullah saat itu. Ketika itu adakah akal kita masih waras? Kenapa kita boleh membunuh orang Islam? Sahabat tak percaya. Sahabat ketika itu bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cerita mengenai pembunuhan, sahabat macam tak leh nak terima. Ya Rasulullah, bagaimana kita akan membunuh saudara kita? Adakah akal kita waras ketika itu? Apa jawab Rasulullah? Dengar ni. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La. Di saat itu akal kamu tidak ada." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Tunza'u qulu akthar dhalika az-zaman." Di saat itu di akhir zaman, Kebanyakan manusia otak mereka tak ada Allahu Akbar Tuan-tuan sebab itulah kena fikir Betul lah ada seorang sahabat nasihat saya Dia kata ustaz Sebelum nak tuduh siapa-siapa Ustaz kena mikir dulu Mikir banyak kali ustaz Terima kasih banyak kepada sahabat yang tugu saya Fakal tunzau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kata di zaman itu tunzau ukuru akhiri dalik zaman kebanyakan orang di zaman itu akal mereka akan diangkat. وَيَخْلُفُ لَهُ هَبَاءٌ مِنَ النَّاسِ لَا عُقُولَ لَهُمْ. Pengikut dia pula. di saat itu pengikut, pengikut orang itu yang dah tak ada otak, yang dok. membunuh orang Islam yang lain akan diikuti oleh orang haba, orang yang yang tak ada otak juga. Dia pun ada pengikut, pengikut dia pun orang yang tak tak ada otak. Thumah kata Abu Musa ash-Shari radhiyallahu anh, kata Abu Musa radhiyallahu anh, wa aymu Allah. Inni la adunnuha mudrikati wa iyakum. Kata Abu Musa Al-Ash'ari, Demi Allah, aku rasa kami akan sempat dalam keadaan begini. Maksud Abu Musa Al-Ash'ari, saat dan zaman yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut itu akan sempat dengan kita. Allah. Wa imullah mali wa minha makhraj in adrakatna in adrakatna. Kata Abu Musa, eh, hey, kalau kami sempat dengan zaman yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, Aku rasa kamu dengan aku tak akan sempat nak lepaskan diri. Fima aahida ilaina nabiyuna sallallahu alaihi wasallam illa an nakhruja kama dakhalna fiha. Jadi Abu Musa al-Asy'ari tuan bila berlaku? Ah, kenapa Abu Musa al-Asy'ari kata demi Allah aku rasa aku dengan kamu akan kena zaman itu. Maksud Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an zaman itu berlaku bila? Bila berlaku fitnah antara sahabat? Fitnah yang sangat dahsyat tu tuan berlaku di antara sahabat antara Ali radhiyallahu an dan siapa? Antara Ali dan antara Az-Zubair ibn Al-Awwam tu tuan Az-Zubair ibn Al-Awwam sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang dijanjikan syurga Ali radhiyallahu an sepupu Rasulullah dan sahabat yang dijanjikan syurga. Antara Ali dan Az-Zubair dan Talha dan Aisyah bayangkan berlaku per, per, per apa ni peperangan dan per per pertumpuhan darah di antara sahabat Sahabat mulia Ali Antara sahabat yang dijanjikan syurga Abu Musa Ash'ari eh, Minta maaf Az-Zubair Ibn Awam Sahabat yang dijanjikan syurga Talhah Ibn Ubaidillah Sahabat yang dijanjikan, yang dijanjikan syurga Aisyah Isteri Rasulullah Ummul Muminin Yang dijanjikan syurga Semua hebat Tapi berlaku juga Berlaku selisih faham Sehingga berlaku fitnah yang sangat mengerikan Sehingga uh, berlaku peperangan yang biasa kita dengar, peperangan Al-Jabal. Peperangan antara dua kelompok orang Islam yang yang dijanjikan syurga. Tapi mereka pun peperang. Kenapa tu tuan? Sebab orang Yahudi tak akan selesa melihat orang Islam bersatu. Bila berlaku pertumpuan, konspirasi ada. Konspirasi ada. Kadang-kadang orang kata apa ni konspirasi tu tuan? Orang Yahudi tak berhenti buat konspirasi supaya mempecah belah orang Islam. Kerana mereka pun ada penyakit itu. Orang Yahudi ada penyakit itu tu tuan. Ya. Orang Yahudi Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Baqarah di mana haram Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan seorang Bani Israel membunuh orang Islam, orang Bani Israel ataupun menghambak dia keluar dari rumah dia. Tak boleh. Allah Subhanahu wa taala meletakkan satu sistem satu perundangan dalam kitab at-taurah bahawasanya wahai orang yahudi kalau kamu jumpa orang yahudi yang lain kamu kena hormat dia kena jaga dia kena raikan dia jangan tumpah darah dia jangan hamba dia keluar daripada rumah dia itulah perundangan yang Allah Subhanahu wa taala meletakkan dalam at tawra Allah sebut dalam Quran juga وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنتُمْ تَشْهَدُونَ سُورَةُ الْبَقَرَةِ آيَةَ الأمب وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم، ولا تخرجون أنفسكم، وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماء، لا نعم، وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم، ولا تخرجون أنفسكم من دياركم، ثم اقررت وأنتم تشهدون الله سبحانه وتعالى kata wa أخذنا ميثاقكم لا تقتلون أنفسكم. Allah subhanahu wa ta'ala telah ambil perjanjian orang Yahudi jangan kamu menumpahkan darah orang Yahudi yang lain يهودي Yahudi dengar Yahudi kena jaga darah kena jaga ukhuwah ya Di zaman itulah واذ اخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون انفسكم من دياركم. جن جن هم باكلوا صوغا بني اسرائيل داري بادر هما هني جن غان سغان قبيله بني اسرائيل لاين. جن كلور كامريكا داري بادر هما امريكا. جن غان كاتشا وغيهوديا لاين. الله كاتر واذ اخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون انفسكم من دياركم ثم اقررتم وانتم تشهدون كامو بون ستوجو دلم كداء كامو ساسي. تبي الله سبحانه وتعالى قال: "كم تَلَّهْ ملانغى perjanjian itu dengan اللَّهُ ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالاثم والعدوان ثم انتم هؤلاء ثم انتم هؤلاء" taqtuluna anfusakum Allah Subhanahu wa taala kata kemudian kamu membunuh diri kamu maksudnya berlaku pertumpuhan pertumpuran berlaku pertumpuhan darah di antara Bani Israel berlaku pertumpuran pertumpungan berlaku peperangan di kalangan Bani Israel satu kabilah ini menyerang kabilah ini dan berlaku di mana di Madinah Bani An-Nadhir menyerang Bani Quraidah Bani Qainuqa menyerang Bani An-Nadhir bergaduh سيشعر بني اسرائيل الله كتب ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالاثم والعدوان وان ياتوكم اسارى تفادوهم وهو محرم عليكم اخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم ومو... لا لا أيوة فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون تقرأ. يعني الله سبحانه وتعالى كتب كمديان منكر جانجي دي بني إسرائيل بلا Mereka telah saksi bahawasanya akan jaga kehormatan orang Bani Israel lain, akan jaga darah dia, akan jaga. Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala kata, "Tsumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhahharuna alaihim bil ithmi wal 'udwan." Kemudian wahai kamu wahai Bani Israel berlaku peperangan di antara kamu. Kamu membunuh orang Yahudi yang lain, kamu serang negara dia, kamu jadikan isteri-isteri Bani Israel, saudara kamu yang lain sebagai uh, apa? Sebagai hamba, sebagai tawanan. Dan kamu serah mereka dengan begitu zalim dan uh, dia. Thumma antum haulai taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diarihim tazaharuna alihim bil ithmi wal uduan. Wa iya'tukum usara tufaduhum. Dalam masa yang sama, bila satu kabilah Bani Israel menyerang satu kabilah yang lain, membunuh Uh, lelaki mereka menjadikan wanita-wanita mereka sebagai tawanan jadikan anak mereka sebagai hamba tapi bila bani israel kabilah ini yang menjadi dizalimi minta tolong supaya nak bayar fidyah nak bayar pampasan kamu terima bulat pampasan dan bebaskan mereka Allah Subhanahu wa taala kata "Afa tu'minun bi ba'd al-kitab wa takfurun bi ba'd orang bani israel tuan, -tuan satu bahagian mengenai uh, uh, menyerang dan menghalalkan darah Bani Israel yang lain, mereka guna. Mereka abaikan. Mereka tidak menjaga kehormatan Bani Israel yang lain. Tapi dalam bab yang lain, bila Allah Subhanahu Wa Taala suruh membebaskan seorang tawanan Bani Israel, mereka gunakan hukum Allah yang ini. Sebab itu Allah kata, kenapa kamu ambil sebahagian hukum dan tolak yang lain? Ayat ini sebenarnya turun mengenai persaudaraan. Merapatkan saf di kalangan Bani Israel. Tapi orang Yahudi tetap dia tak ambil hukum ini mengenai kehormatan darah seorang Yahudi dan ambil hukum mengenai bayar pampasan dan lepaskan seorang tawanan Bani Israel. Lalu Allah Subhanahu wa taala kata, "Afatu'minuna bi ba'd kitab wa takfuruna bi Kamu beriman sebahagian kitab Taurat dan bahagian lain hukum Allah yang lain kamu tolak. Sebab tu Allah kata, "Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya." Balasan Allah Subhanahu Wa Taala kepada Bani Israel apabila mereka melanggar hukum Allah dalam isu menjaga kehormatan seorang orang Yahudi Allah Subhanahu Wa Taala kata balasan kamu penghinaan di dunia. Jadi tuan-tuan rahmati Allah. Orang Yahudi sekarang kita tengok Israel antara prinsip orang Yahudi untuk mewujudkan penyatuan di kalangan mereka. Tapi yang pecah belah sekarang ni orang Islam. Walaupun tuan, tuan, walaupun orang Yahudi ni bangsa yang dilaknat oleh Allah dan Allah Subhanahu wa taala murka mereka, tapi oleh kerana mereka pegang sebahagian di kalangan mereka akidah mereka untuk menjaga kehormatan di kalangan Yahudi, Allah Subhanahu wa taala bila mereka ambil sebab, tengok Israel menjadi negara yang kuat. Walaupun di zahir kita nampak penyatuan, di dalam mereka benci membenci, tapi orang Yahudi Tuan, -tuan sekarang mereka sangat tegang mengenai penyatuan mereka. Kita orang Islam pecah belah. Allahu Akbar. Sebab itulah tuan-tuan rahmati Allah. Orang Yahudi sentiasa nak memastikan orang Islam sentiasa pecah belah. Sentiasa, sentiasa orang Islam peperangan. Allahu Akbar. Bila berlaku fitnah di kalangan sahabat, fitnah yang, dicutuskan oleh seorang Yahudi nama dia Abdullah bin Sabat Yahudi. Ada sahabat yang tak ikut fitnah. Seperti Muhammad Ibn Maslamah. Dia tak ikut fitnah. Eh? Seperti uh, banyak sahabat Muhammad Ibn Maslamah. Abdullah bin Umar. Sa'ad Ibn Abi Waqas. Eh? Taib. Dengar hadis ni, tuan. Muhammad Ibn Maslamah. Hadis dalam surat Ibn Majah yang saya nak kongsi bersama. Dengar ni, tuan. hadis ni. Hmm. Ni, dengar ni, tuan. Antara sahabat yang melepaskan diri daripada fitnah dan peperangan yang berlaku antara Ali radhiyallahu uh, an Ali dia ada satu kelompok radhiyallahu an kita sayang semua sahabat tapi kenapa ada satu kelompok sahabat yang tidak terlibat dalam peperangan al-Jamal yang berlaku antara Ali satu kelompok dan uh, Muawiyah uh, dan Talha radhiyallahu RA an dan Zubair dan Aisyah semua sahabat hebat berlaku tak ada sebarang celaan tapi ada sahabat yang meng mengasingkan diri seperti Muhammad ibnu Maslamah dengar ni hadis ini daripada Abi Burdah al-Aslami Abi Burdah minta maaf Abi Burdah ni anak Abu Musa antara sahabat yang mengelakkan diri daripada fitnah berlaku di kalangan sahabat antara sahabat Abu Musa al-Ash'ari Muhammad ibnu Maslamah Sa'ad ibnu Abi Waqas ee, dan Abdullah ibn Umar ramai Abdullah ibn Amr ibn Al-As ramai sebenarnya sahabat Taib. Muhammad ibnu Maslamah kata Qal, inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal. Dengan tu tuan. ني حديث ابن ماجه حديث صحيح ابن ماجه سبق في كتاب الفتن إنها ستكون فتنة وفرقة رسول الله صلى الله عليه وسلم سبق سبنانيا أكن برلاكو فتنة وفرقة واختلاف دي آخر زمان تتوان أكن برلاكو تيجو فتنة فتنة أجي أن بصه دي كلام عن أوعي إسلام دي كلام عن أوعي إسلام وفرقة بربجان واختلاف برجدوان Selisih faham Yang ni kata gini Yang ni kata Subhanallah Setiap orang bawa pendapat dia Bawa kelompok Dan Dan dia akan Bentuk kelompok dia Becah bawa diri Asingkan diri pada kelompok lain Ya Allah Banyak tu tuan Sebab itulah di zaman kita Wallah tu tuan Paling penting menyatukan orang Islam Satukan orang Islam Cubalah jadi seorang pendamai Cubalah jadi orang yang boleh menyatukan hati orang Islam. Kalau ada isu yang ايش عموم ايش ينبلي موجود كان بpecahan ممكن لبي باقي الا الا الله انها ستكون فتنه وفرقه واختلاف اكن برلاكو دي kalangan إسلام فتنه أجية وفرقه بpecahan واختلاف فاذا كان كذلك فاتي بسيفك احدا فاضربه حتى ينقطع وصى رسول الله sallallahu alaihi wasallam kepada Muhammad ibnu Maslamah radhiyallahu anhi Rasulullah kata tak lama lagi akan berlaku perpecahan akan berlaku ujian akan berlaku pengeliruan kalau berlaku gitu apakah wasiat Rasulullah kepada Muhammad ibnu Maslamah eh tibi saifik ambil pedang engkau bagi kat bukit Uhud fadribhu hatta yanqata' kata orang lelaki kata kata ambil pedang awak ni kata Pukul pedang awak dengan bukit sampai pecah. Ya Allah. Kenapa macam tu? Thum majlis fi baitika hatta ta'tika yadun khati'ah dan duduk di rumah awak. Tak ya, tak ya bercampur aduk dengan orang. Allahu akbar. Tapi hadis ini perlukan kajian lebih teliti tapi ini mungkin kita insya-Allah ambil hadis ini untuk mengasingkan diri bila kita tengok orang Islam bergaduh asingkan diri tu tuan, tuan Bila tengok orang bergaduh, Setuju juga kadang-kadang isu yang kita nampak orang gaduh kalau boleh elakkan da, tuan. Akhirnya ayat ni kata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Yang ni pun kata la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu akbar. Kadang-kadang kita sedih juga da, tuan. Kita tengok orang Islam gelaga isu ini isu itu. Baik. Innaha fitnatun wa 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 ikhtilaf. Akan berlaku fitnah ujian dan perpecahan Sisi faham yang yang ni menyesatkan yang ni tahzir paling sedih tu tuan kata oh berhati hati muhib ni dulu orang kata muhib ni wahabi sekarang ni orang kata muhib ni sesat sekarang ni muhib kata orang kata muhib ni khawarij orang akan label tuan sebab apa seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata sahabat tanya ya Rasulullah wa ina uquluna fi dalika alwaqt bila orang islam gaduh ni manakah otak kami qal tadhhabu aqulu ahli dalika zaman kebanyakan akal orang di zaman itu hilang. Subhanallah. Tengok ingat hadis tadi sekali lagi ingat eh. Yang Rasulullah kata inna baina yadayhi sa'ati laharaja. Dekat hari kiamat akan berlaku banyak pergaduhan dan pembunuhan. أبو موسى كات يا رسول الله وما الهرج؟ قال القتل، فقال بعض المسلمين يا رسول الله كامي بون بكادو ينقوم بكا إسلام كاتي كامي بون أمريكا، الرسول صلى الله عليه وسلم ليس بقتل المشركين ولكن يقتل بعضكم بعضا، رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر زمان كامو بكادو سامو كوغان بابراني سامو فقال بعض القوم يا رسول الله ومعنا عقولنا دنغني، أوان يا رسول الله أكل كيتا وراسكتا مساتو، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدا أكل كم تدا ورث دي آخر زمان تنزع عقول أكثر ذلك الزمان دي زمان إتو أكل كبان يكان أغاندي تقبل ويخلف له هباء من الناس لا عقول لهم يا الله أي يعني بالي منكوا كان سيء ويخلف له هباء أكان ستيا كلم بقى دبغيكوا يا الله ويخلف له هباء من الناس لا عقول لهم setiap kedua akan ada pengikut pengikut ni pun akal mereka dah hilang ya Allah ya Allah Allahu akbar. Baik, jadi apakah wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Muhammad ibnu Maslamah? Qal indaha satakun fitnah wa furqah wa ikhtilaf akan berlaku fitnah dan perpecahan dan bergaduhan. Fa idha kana kadhalik fa bi sayfika Uhudan fadribhu hatta inqata'. Rasulullah kata bila tengok orang bergaduh Rasulullah kata kepada sahabat ni Muhammad Ibn Maslamah Bila tengok orang bergaduh Perang Sesama mereka orang Islam Qal fakhud saifik Ambil pedang Ambil pedang awak Pukul pedang awak Pukul Sampai pedang awak pecah Thumma jlis fi baytika hatta ta'ati kaedun khati'ah Duduk di, di rumah engkau Sampai datang tangan yang membunuh awak Aw madiyatun qadiyah Tunggu duduk rumah kalau orang nak bunuh awak, biar dibunuh awak. Allahu Akbar. Maksudnya, lebih baik tu tuan, kalau kita tahu orang Islam nak bunuh kita, biarlah dia. Maksudnya biarlah, minta maaf dalam bahasa yang kasar, biar kita jadi mangsa, jangan kita jadi orang yang anaya orang lain. Minta maaf tu tuan. Ya. Kalau kita dengan orang Islam, yang lain, kita tahu dia orang Islam, dia nak anaya kita, lebih baik kita jadi orang yang dizalimi. Ya. Sebab dia orang Islam juga. Takut kita pula semangat kita pula naya dia. Di akhir di akhirat nanti bila kita menzalimi orang Islam yang lain, kita takut kita kononnya kita yang benar. Aku yang benar, engkau sesat. Dia tuduh kita pula, engkau sesat, aku yang benar. Siapa yang benar, siapa yang sesat. Sedangkan yang ni orang Islam, yang ni orang Islam. Rasulullah kata, "Ijlis fi baitik hatta ta'tika yadun khati'ah." Biarlah engkau yang dizalimilah. Betul. Sebab dia pun orang Islam dalam prinsip kita lah konteks kita orang Islam subhanallah faqad waqa'at kata Muhammad ibnu Muslimah. faqad waqa'at berlaku fitnah di mana dua kelompok sahabat bergaduh wa fa'altu ma qala Rasulullah aku pun ikut apa yang Rasulullah suruh Allahu akbar sebab itulah tuan-tuan rahmati Allah bila berlaku peperangan antara Ali radhiyallahu anhu wa arda dan antara Zubair radhiyallahu an. talha Zubair dan Talha bila dalam peperangan Al-Jamal Yang dicetuskan oleh musuh Islam Bila datangnya Orang kata berlagu, berlagu leher kuda Az-Zubair Dan berlaga leher kuda uh, Talha uh, Bila berlaga kuda Ali Dan berlaga dengan leher kuda Talha Ali kata Ya wahai Az-Zubair Ingat tak Rasulullah kata ke awak Awak akan melawan Ali Dalam keadaan awak menzalimi Az-Zubair pun tunduk Kata betul ya Allah Az-Zubair pun menitis air mata. Sebab dia tak sangka suatu hari dia akan berperang dengan Ali. Sedangkan dia orang Islam, saudara, sepupu, Quraisy. Maka Azubair zubair pergi peluk Ali. Az-Zubair RA pergi peluk Ali. Dan minta maaf kemudian Az-Zubair balik. balik. Siapa yang membunuh Az-Zubair? Seorang fanatik yang terlalu tak asuk pada Ali. Bagi ikut Az-Zubair. Kalau tak silap nama dia... Uh... Uh, tak, tak ingat nama dia tapi ada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut qal bashir qatila ibnu safiyyah bin nar Ali radhiyallahu an dia sangat sayang kepada Zubair sangat sayang tapi bila pengikut fanatik ta'assub kepada Ali daripada Syiah Ali dia kononnya nak membunuh Az-Zubair supaya dapat keridaan Ali. Maka orang itu saya tak ingat nama Amru Amru, Amru, Amru bin Amru bin Al Jamuh. Eh bukan bukan. Saya tak ingat nama dia. Hari itu saya sebut dalam kuliah. Apa yang penting, pembunuh Az-Zubair. Dia pergi, dia tengok Az-Zubair patah balik nak balik Madinah. Az-Zubair tak nak berperang dah. Az-Zubair Ibn Awam radhiyallahu an dalam keadaan balik, datang itu, orang tu Bukan Zul Jawshan. Allahu Akbar, apa nama dia? Siapa ingat? Hari itu saya sebut dalam kuliah. Allahu Akbar, apa nama dia? Ya Allah. Nah. Az-Zubair bila dia balik, dia balik dengan hamba dia, bekerja dia. Balik sekali, tiba-tiba orang tu mari, dia kata aku nak semayang subuh dengan kamu. Baik, Azubair Az kata jom. Azubair Az jadi imam, dua orang saf belakang dia. Bila Azubair Az radhiyallahu an masuk dalam salat, orang itu fanatik terhadap Ali yang yang pengikut Ali ta'assub tu, dia pergi tikam Azubair Az dari belakang dalam keadaan Azubair Az semayang. Sebab Azubair Az orang tak boleh nak lawan dia, dia kuat. Tapi orang itu membunuh Azubair. Az uh, subhanallah, ya Allah. Az-Zubair radhiyallahu anbi bunuh oleh uh, orang ta'assub kepada Ali dan dia uh, mati syahid lalu orang itu yang ta'assub kepada Ali balik ke Ali dalam keadaan gembira dia kata aku dah bunuh musuh engkau wahai Ali aku bunuh Az-Zubair lalu az lalu Ali menangis dan kata engkau akan masuk api neraka sebab aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut basyir qatila qatila Ibn Safiyyah bin nar bagi tahu berita kepada orang yang membunuh anak Safiya. Safiya ni, Safiya binti Abdul Muttalib. Safiya ni, uh, makcik Rasulullah. Dan Az-Zubayr ibn Awam, sepupu Rasulullah. Tapi di sebelah, makcik Rasulullah. Maka Rasulullah kata, orang yang membunuh az zubair anak Safiya ni, akan masuk api neraka. Sebab tu, tuan, tuan ramai sahabat. Seperti juga antara sahabat yang tak pergi uh, peperangan yang berlaku di antara sahabat. Abu Bakar al-Aslami radhiyallahu anhu. Abu Bakar al-Aslami Eh? Abu Bakar melihat seorang tabi'i nama dia Al-Ahnaf Ibn Qais. Al-Ahnaf Ibn Qais antara sahabat yang semangat nak bagi uh, memberi sokongan kepada Ali Ibn Abi Talib dalam peperangan Al-Jamal. Tiba-tiba dia pergi keluar dari Madinah nak pergi ke uh, Iraq, ke Al-Kufa. Dijumpa oleh Abu Bakar. Abu Bakar kata, awak nak pergi mana? Abu Bakar Al-Aslami kata, mu nak pergi mana? Kalau uridu an ansura Uh, khatan Rasulullah hadha rajul ibnu ammi rasul aku nak bagi dorongan dan sokongan kepada sepupu Rasulullah Ali qala ta'al mari sini jangan pergi Abu Bakar kata mu jangan pergi aku dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut idza iltaqa almuslimani bisayfihima falqatil wal maqtulu fin nar apabila dua orang Islam bertembung dalam satu medan peperangan yang pembunuh dan dibunuh dua-dua dalam api neraka Allahu akbar bila dua orang Islam bertembung, dua-dua dalam api neraka. Ui, terkejut ni. Jadi Abu Bakar sebut, dikata kami bila ada dengan Rasulullah SAW, hadis ni hadis Al-Ahnaf Ibn Qais, dia seorang tabi'i. Tapi dia semangat, per, semangat, orang kata semangat berkuba-kuba nak membantu Ali. Tapi dia silap. Maka dipesan dan ditegur oleh Abu Bakar Al-Aslami radhiyallahu an. Abu Bakar antara sahabat. Ya salam. Radiyallahu an. Antara sahabat yang hebat. Yang tidak menyertai peperangan Al-Jamal yang berlaku di antara sahabat. Ni, jadi kita berapa berapa sahabat yang ada yang tidak menyertai fitnah yang berlaku di kalangan sahabat. Abu Bakar al-Islami. Radiyallahu an. Uh, Muhammad ibn Maslamah. Sa'ad ibn Abi Waqas. Abu Musa al-Ash'ari. Ramai lagi. Abu Dhar. Antara sahabat yang tak ikut juga. Eh? Uh, banyak lagi Abdullah ibnu Umar Abdullah ibnu Amr bin Al-As jadi Abu Bakar Islami kata bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut apabila dua orang Islam bertembung dalam medan peperangan falqati wal maqtul fi an dua orang Islam bertembung pembunuh dalam api neraka yang dibunuh pun masuk api neraka jadi sahabat kata ya Rasulullah hadha qatil ya Rasulullah kami dah tahu pembunuh itu mesti masuk dalam api neraka sebab dia membunuh orang Islam fama balul maqtul orang yang dibunuh kenapa pun dia masuk dalam api neraka sedangkan dia jadi mangsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan qaul li'annahu kana harisan ala qatl sahibi kerana orang Islam yang terbunuh itu dia pun masuk api neraka kerana kerana dia pergi ke pertumpungan itu dalam niat dia pun nak membunuh orang Islam dia li'annahu kana harisan ala qatl sahibi kerana dia pun pergi kepada pertumpungan dalam keadaan dia pun semangat nak membunuh saudaranya. Maka yang pembunuh dan yang terbunuh, kalau mereka dua ni orang Islam, mereka dua-duanya dalam api neraka. Wallahu a'lam. Alhamdulillah tuan-tuan rahmati Allah. Saya rasa sedikit sebanyak penghura yang mengenai fitnah akhir zaman. Insya-Allah jelas. Ada sebarang soalan? Kita buka ruang soalan insya-Allah. Lama tak bersembang dengan uh, penuntun-penuntun yang saya sangat sayangi. Jangan lupa insya-Allah qasidah khas memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya hadiahkan kepada gulungan pencinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi saya akan insya-Allah buat qasidah dulu. Kau nak dengar soalan? Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Masya-Allah Syafiq dikata, subhanallah ibrah kisah ini persengketaan antara orang Islam hanya membawa kerugian. Betul. Barakallahu fikum akhi Syafi. Naam. Abdul Talib Abdul Rahman yang kaki buat fitnah ke ke ustaz ni geng aliran Tak apalah uh, Abdul Talib seperti mana saya sebut kalau orang nak buat fitnah kat kita, kita biarkan maafkan mereka insyaAllah. Kita maafkan mereka. Dan kita jangan tu tuan, jangan kita bergaduh sebab akhirnya kita akan rugi. Wallahu alam. Naam. Barakallahu fikum. Naam kenapa orang mengatakan ustaz uh, biarkan mereka Ahmad Syahir biarlah uh, kalau orang nak mengatakan kat kita biarlah maafkan mereka barakallahu fikum sebab kita kita di akhirnya kita akan uh, berhadapan depan Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan adili antara kita semua nah Allah ibnu ibrahim apa persediaan uh, apa persediaan sambung imam mahdi barakallahu fik uh, Ibn ibrahim Wallahu'alam, alam imam mahdi yani kita tidak dituntut supaya kita menantikan saat dia sampai tahap kita tengok orang jadi tak semayang, tak puasa, tak beramal, tak beribadah sampai tahap tidak bekerja silap. Imam Mahdi insya-Allah satu berita yang baik daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya kita tak sedih, supaya kita sentiasa ada harapan bahawasanya insya-Allah akan akan ada pemimpin orang Islam yang akan membawa umat Islam kepada kemenangan tapi dalam masa yang sama jangan kita sentiasa memikirkan Imam Mahdi Imam Mahdi ibarat kita tak boleh nak bekerja tak saya tengok saya saya menyaga saya bekerja saya berjalan saya pergi ke KL saya minta surat polis saya berusaha saya makan saya semayang saya puasa berurusan beramal sebab hari kiamat tak berlaku dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pesan kat kita idza qamatis sa'a wa fi yadi ahadikum fasilatan falyaghrisha Kalaulah sekalipun hari kiamat nak berlaku dan di tangan kamu ada benih pokok gila tanam. Jangan sentiasa kita tunggu dah, dah aku tak nak. Saya tengok orang sampai tahap tak mandi seminggu. Kononnya tunggu Imam Mahdi tak boleh. Ni tak boleh. Persediaan kita kuatkan iman, baca Quran, baca hadis, jaga persaudaraan, jaga jiran kita, amalkan amar makruf nahi munkar, jaga ukhuwah, dakwah di jalan Allah, dan akhirnya, kalaulah Imam Mahdi muncul, mungkin kita orang yang melawan dia, tak tahu. Kita jangan kata nak tunggu Imam Mahdi, tapi kekuatan iman tak ada. Wallahu a'lam. Barakallahu fikum. Ala. Syahril Sulaiman, apa jadi ustaz orang yang bunuh Zubair? Uh, orang tu Wallahu a'lam. Kemudian Syahril dia menjadi antara okey cantik. Syahril, soalan yang baik. Orang itu menjadi antara ketua Khawarij. Saya tak ingat nama dia. Allahu akbar. Bukan Amru كجا ايه سأشرح الآن إن شاء الله كجا ايه سأكنجوب من هو قاتل ابن الزبير من هو قاتل الزبير نعم نعم InsyaAllah kita akan cerita pasal Az-Zubair insyaAllah. Allah. Mm -hmm. Az-Zubair radiyallahu an... Uh, Az-Zubair terbunuh di tahun 36 Hijrah. Eh? eh? Naam. Sebab Az zubair radiyallahu an, dia tak nak... Uh, uh tak nak menyertai peperangan tersebut. Mm -hmm. Naam. Isteri dia Asma radiyallahu anha. Nanti insyaAllah kita akan cerita. Naam. Uh... tak tak dapat nak tengok. Tak jumpa, tak sebut nama sini. Ah, uh, Tak sebut kat sini Di antara sahabat yang penyaga Az-Zubair radhiyallahu an Naam Qatiluhu Enam uh, Naam عمرو بن جرموز يما بنو الزبير عمرو ابن جرموز ايه؟ او عمرو ابن جرموز نعم نعم عمرو ابن جرموز والله اعلم نعم والله اعلم دي أبين نعم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بشر قاتل ابن صفيه بالنار نعم رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب باقي بريت kepada pembunuh az-zubair dia akan masuk api neraka. Nah. Barakallahu fikum Zaf, Feruz, saya Ustaz perlukah kita tolak vaksin yang dibawa oleh masuk kerajaan ini? Uh, Zaf, lebih baik saya tak sentuh isu ni sebab dia isu yang seperti mana saya sebut, isu yang menimbulkan pergaduhan. Bakal saya belepas diri daripada sebarang eh sorry, apa yang nak aku ni? Saya tak uh, tak nak uh, kita buka isu ni InsyaAllah Barakallahu fikum. Tapi eh uh, ada soalan lagi Barakallah fikum eh uh, barakallahu fikum barakallahu fikum sahabat minta tolong naam amr bin jarmuz barakallahu fikum naam طيب sahabat saya nampak tak ada sahabat eh, tak ada soalan lagi uh, minta sahabat supaya sentiasa kita jaga lidah eh insyaallah kita jaga lidah jaga akhlak itulah paling penting sekali اخلاق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان رسول الله سبوت ان اقربكم مني مجلسا يوم القيامه احسنكم اخلاقا. اوغيم أن رب رسول الله صلى الله عليه وسلم محشر اوغيم هذا اخلاق باي ان شاء الله. طيب ستتقرا سنين قصيده موجي رسول الله صلى الله عليه وسلم ان شاء الله. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا, يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق اقرأ اقرأ يا محمد السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، السلام عليك يا يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا في الروضة سكنت روحي ولطه هامت حبا يا طيبة جئتك صبا لرسول الله محبا في الروضة سكنت روحي ولطه هامت حبا السلام عليك يا يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله يا رسول الله اللهم صل وسلم وبارك على الحبيب المصطفى محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين لغي كتابي لغي صحابة بارك الله فيكم جاك أخلاق جاك لي كتاب جاك أخوة بنية توان إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته